Ini betul. Soalan pasar daripada mana ini? Yang berhormat daripada Jerai mohon laluan. Lembah Pantai. Tahap kualiti bangunan Istana Budaya juga dimasukkan dalam isu lift. Tahap kualiti atau bangunan-bangunan ini memang dari masa ke masa kita sentiasa mengambil berat. Mengambil berat dan memang sentiasa di dalam kita punya rancangan untuk menambah baik. Menteri, maaf, bukan lift ya Menteri, tapi dia the stage yang boleh turun naik. Stage yang boleh turun naik, yang pentas ya. Jadi bukan, yang berhormat cakap lift tadi itu bukan lift lah. Yalah, okay. Lift pentas yang bawa Menteri ya. saya bukan ahli parlimen lift. Tarik balik. Okey, yang berhormat, kita sudah betulkan. Yang sebetulnya memberi 15 juta ringgit untuk membaiki lift ini di luar pengetahuan saya selaku menteri. Jadi saya sendiri belum tahu. Saya akan menyiasat perkara ini sama ada betul atau tidak. Tetapi kalau kerusakan ini betul-betul ada dan memerlu untuk diperbaiki, insyaAllah kita akan perbaiki. Minta laluannya, Mak, sikit saja tentang seniman. Kalau kita bercakap tentang seniman dan warisan, seniman yang teragung di Malaysia adalah seniman P. Ramlee. Dan saya terpanggil untuk memberi pandangan saya sedikit dan minta jasa baik yang berhormat untuk memberi perhatian di mana rumah kelahirannya di kawasan saya di Jalan P. Ramlee tidak diberi perhatian oleh kerajaan yang lama. Keadaannya begitu usang dan selalunya bila dilanda banjir, rumah itu hampir-hampir tenggelam. Saya merayu kepada kerajaan yang baru kerana kita begitu bangga dengan semua karya yang telah dicipta oleh seniman P. Ramlee, termasuk dengan gambar-gambar beliau yang masih lagi kita boleh menonton dalam televisyen. Dan saya merayu kepada Yang Berhormat supaya memberi perhatian, kalau boleh buat temujanji dengan saya, boleh kita minum bersama, untuk saya bawa Yang Berhormat untuk makan minum di Pulau Pinang yang makanannya begitu sedap dan indah sekali pemandangan, dan pada masa yang sama melawat rumah P. Ramlee untuk kita mempertingkatkan keadaannya yang ada sekarang. Kerana kita bangga, Pulau Pinang bangga, seniman P. Ramlee adalah anak Pulau Pinang, dan saya merayu kalau boleh, memang tidak diberi perhatian langsung oleh kerajaan yang lama. Saya tak mahu sebut Barisan Nasional Tiga Doh. Okay. Yeah. Tapi saya minta kerajaan yang baru untuk Jerai memberi perhatian kepada rumah kelahiran P. Ramlee yang keadaannya makin lama makin teruk. Terima kasih. Jadi untuk appointment dan okay. Minta Menteri. Minta Jerai. Terima kasih Yang Ketua. Saya cuma nak tambah sedikit saja. Makan, jelutong, makan, minum. Jelutong, minta izin daripada Tuan Speaker. Makan, minum Yang Berhormat Menteri, saya akan tanggung. Terima kasih. Minta Yang Berhormat Jerai. Ringkaskan pertanyaan Jerai. Yang Dipertua, saya menjawab soalan tambahan. Baik. Minta Jerai duduk dulu, minta Menteri menjawab dulu. Jerai. Yang Berhormat daripada Jelutong, kalau saya dibelanja untuk memeriksa bangunan itu, bermana saya ini rasuah lah ini. Bukan tapi, itu maksud tapi saya. Bukan itu maksud ini, saya. Saya tak, bukan tak, Barisan Nasional. Okey. Kerjaan yang lama tidak ambil perhatian tentang galeri P. Ramlee,
tetapi kerjaan baru ini, Pekatan Harapan ini, akan mengambil berat dan memeriksa galeri P. Ramlee ini dan apa perlu yang kita perbaiki, insya Allah kita akan perbaiki. Dan saya akan mengarahkan sepunya pegawai sendiri untuk memeriksa galeri ini. Menteri masih agak terhad sikit. Sila. Tuan Speaker. Bagi laluan, minta bagi laluan. Kalau saya bagi laluan, saya paling minat menjawab soalan tambahan. Tetapi kalau saya bagi laluan, saya punya penggulungan ini tidak boleh selesai petang ini. Tuan Speaker, saya hanya nak mempertukan apa yang Celutung kata. Sebab rumah P. Ramlee bukan di Penang tetapi di Wangsa Maju, Taman P. Ramlee. Saya minta kepada kedua-dua yang berhormat ini tentukan mana satu rumah P. Ramlee yang kita perlu perbaiki ini. Nanti kita pergi Penang, dia bilang di mana tadi, di KL. Kita pergi KL, dia bilang di Penang. Jadi kita, tapi saya mintalah kedua-dua yang berhormat ini tentukan mana satu rumah yang perlu diperbaiki ini. Kementerian Kementerian mengambil, saya sambung Tuan Yang Dipertua daripada saya punya. Silakan teruskan. Okay. Kementerian mengambil maklum cadangan YB Lembah Pantai supaya kerjaan mengkaji semula cukai-cukai yang dikenakan ke atas penggiat-penggiat seni. Pada tahun 2017, kementerian ini telah diberi mandat oleh Kementerian Kewangan untuk memberi putungan cukai penajaan sehingga maksimum RM700,000 mengikut peruntukan Akta Cukai Pendapatan 1967. Subsection 34 in bracket dengan izin 6 close bracket, bracket K close bracket dengan izin, iaitu putungan cukai penajaan kepada syarikat korporat yang menaja aktiviti seni, budaya dan warisan. Sehingga Mei 2018, sebanyak 15 syarikat telah menerima putungan cukai yang membabitkan jumlah putungan sebanyak 1.3 juta. Tuan Yang Dipertua, infrastruktur pelancongan di Port Dickson. Yang berhormat, Port Dickson menyatakan kedatangan pelancong ke Port Dickson tidak begitu menggalakkan disebabkan beberapa isu seperti kewujudan bangunan-bangunan yang terbengkalai, ketiadaan hubungan jalan raya yang sempurna, kejadian banjir yang kerap dan isu-isu alam sekitar seperti kebocoran minyak, pembuangan sisa-sisa toksik, pengaliran air yang tidak dirawat dan akhir sekali berkenaan keselamatan di pantai Port Dickson. Isu-isu yang dibangkitkan oleh Yang Berhormat di antaranya kewujudan bangunan-bangunan terbengkalai, ketiadaan hubungan jalan raya yang sempurna, kejadian banjir yang kerap dan isu-isu alam sekitar di pantai Port Dickson adalah di bawah bidang kuasa pihak berkuasa tempatan in bracket PBT close bracket.
Walau bagaimanapun, kementerian ini telah memperuntukkan sebanyak 6.38 juta untuk Port Dickson di bawah program peningkatan kemudahan pelancongan dan program naik taraf atau penyelenggaraan projek di bawah rancangan Malaysia ke-10.